Okey, kita teruskan. Nah, dalam hal ini orang-orang yang bertakwa tadi di dalam syurga atau dalam neraka? Nah, ketika di dunia dulu, di akhirat mereka akan ambil apa yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Allah beri pada mereka apa dia? Nikmat berupa, masuk tak? Pakaian, makanan, minuman, pasangan. Termasuk tak? Apa yang fikiran kita tadi tak dapat jangkau keindahannya, itu Allah akan bagi. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang layak menerimanya. Jangan amin saja. Tuh, dia ada kaitannya. Apa sikap mereka ketika di dunia dulu? Muhsinin maknanya innahum, tolong ikuti, kanu qabla zalik muhsinin. Innahum maknanya sesungguhnya mereka, kanu qabla zalik, sebelum itu maknanya sebelum mendapat pembahagian nikmat di syurga, sebelum itu maknanya di mana? Di dunia. Mereka muhsinin. Apa makna muhsinin? Berbuat baik. Ibu-ibu jangan batasi ihsan pada ibu bapa sahaja. Ini yang Ustaz nak highlightkan. Tolong ikuti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan berbuat ihsan dalam segala sesuatu. Apa sambungan Nabi? Macam Ustaz sembelih lembu baru-baru ini. Apa sambung Nabi dalam hadis itu? Bila kamu menyembelih binatang, hendaklah tajamkan pisaunya. Itu namanya ihsan dalam menyembelih. Kalau tumpul kan jadi lambat dia mati. Itu maksudnya mempercepat mati dengan terputusnya dua urat ini, itu ihsan. Nampaknya kan kita membunuh, mana ihsannya? Tapi itulah maksudnya. Ihsan ditetapkan oleh Allah dalam semua hal. Kita benci tak dengan lipas, dengan tikus? Bila dah masuk perangkap, jangan pula dia dizalimi. Cocok-cocok, kemudian perah limau. Ini yang ketawa ni pernah buat lah ni. Walau macam mana pun juga jangan dibakar, jangan. Allah melarang kita menyiksa binatang atau manusia dengan api. Jangan. Hempapkan sekali, mati sekali. Ihsan dalam semua hal. Dalam ibadat ada ihsan tak? Apa dia ihsan dalam ibadat? Beribadatlah kamu kepada Allah seolah-olah kamu melihat dia. Dan jika kamu tidak dapat melihat Allah, kamu merasa dirimu dipantau oleh Allah. Itu ihsan dalam ibadat. Yang paling popular kan ihsan pada ibu bapa, ihsan pada jiran tetangga, ihsan pada isteri, ihsan pada suami, isteri, ihsan pada anak-anak. Nah, makna ihsan dari kata hasan iaitu baik. Ihsan berbuat baik. Dan berbuat baik itu luas tak? Hatta terhadap orang kafir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila menyembelih binatang, jiran tetangga beliau Yahudi, beliau bagi Yahudi. Maknanya ihsan padanya. Sebab jiran ada hak tak? Ada. Kata Nabi, jiran ada 3 jenis. Jiran ada berapa jenis? Jiran yang ada satu hak, yaitu jiran orang kafir. Dia ada hak. Jangan mentang-mentang dia kafir, lalu malam-malam jam 12 kita buka TV, buka radio sekuat-kuatnya, padahal dia ada anak kecil
yang perlu rehat, yang perlu tidur. Dia ada hak. Yang ada dua hak bila jiran kita Muslim. Yang tiga hak, ya dia jiran kita satu, dia Muslim pula, dia uncle auntie kita, ada hubungan kerabat. Perlu tak berbuat ihsan hatta kepada jiran kafir? Kita teruskan. Cuba tengok di sini disebut ciri-ciri orang-orang yang muhsinin. Mereka sedikit sekali tidur di waktu malam. Nah, bagi yang banyak tidur, susah masuk syurga. Tidur hendaklah dikurangi. Ada orang hendaklah bagi 24 jam pada 4. Ada untuk rehat, ada untuk buat kerja-kerja duniawi, dan satu lagi untuk tidur. Jadi kesimpulannya 8 jam. Betul ke mesti tidur 8 jam? Setahu Ustaz itu untuk baby. Untuk nenek baby, tak payahlah 3 jam, 4 jam pun dah cukup dah. Ibu-ibu, betul tak kita yang dah terbiasa tidur jam 11, dia jam 4 sudah tak boleh tidur lagi? Nah, macam itu, bangkit. Itu maknanya mereka suka bangkit pada sepertiga akhir malam. Nah, pertama sekali, mereka sedikit sekali tidur di waktu malam. Dan yang kedua, dan di akhir-akhir malam mereka memohon ampun pada Allah. Yang ketiga, dan pada harta-harta mereka ada hak untuk orang miskin yang meminta dan orang miskin yang tidak mendapat bahagian. Hadirin dan hadirat, di sini Allah sebut 3 sifat muhsinin yang layak mendapat ganjaran di akhirat nanti. Pertama, mereka banyak bangun waktu malam. Pada sepertiga akhir malam, mereka banyak minta ampun pada Allah. Yang ketiga, mereka mengeluarkan nafkah. Sama ada nafkah wajib, iaitu zakat, atau nafkah sunat, iaitu bantu orang. Nah, di sini pula Allah menyebut bahawa orang miskin itu yang layak menerima bantuan terbagi berapa? Terbagi 2. Sa'il, iaitu yang tak malu-malu meminta, dan yang mahrum, mereka yang mengharamkan diri mereka dari meminta, maknanya tak mau beritahu. Itu sebabnya kita orang-orang yang berada perlu peka tak? Peka. Jangan sampai kita tidak tahu orang sekeliling kita yang berhajat. Sampai-sampai Nabi SAW pernah bersabda, orang kaya yang tidur dalam keadaan nyenyak tidak akan masuk syurga. Andai kata jiran tetangganya mati dalam kelaparan, tetangganya mati kelaparan, barangkali termasuk mahrum, tak mau minta-minta, padahal dia lapar, dia mati, kita pula tidur nyenyak, tak layak masuk syurga. Awak tidur nyenyak sedangkan tetangga mati kelaparan. Betul tak maknanya dia tidak sensitif? Kita kena ingat bahawa orang yang miskin itu ada yang suka meminta, namanya sa'il, ada satu lagi yang namanya mahrum. Nah, bila kita luaskan makna sa'il dan mahrum ini, dia tidak hanya terhadap harta, termasuk ilmu. Macam ibu-ibu dan bapa ni termasuk sa'ilin, yang mau bertanya, yang mau datang. Mahrum maknanya mereka tak mau datang, pun kita kena berikan juga. Tak mau datang. Itu sebabnya dalam surat Ad-Duha kata para ulama, tolong ikuti, wa ammas-sa'ila fala tanhar. Dalam terjemahan
Dan terhadap orang yang meminta-minta, jangan kamu bentak, jangan kamu hardik. Sa'il di situ bukan hanya meminta makanan. Sa'il dari kata soal. Itu sebabnya Ustaz selalu katakan Arab dengan English dia lebih ngam dari sudut bahasa. To ask, betul tak? To ask bukan hanya tanya sesuatu, juga termasuk tak minta sesuatu. Itu sebabnya terhadap orang yang meminta-minta, jangan kamu bentak. Termasuk tak bagi orang yang bertanya tentang ilmu, jangan kamu hardik. Sama tak? Sama. To ask. Ask sesuatu, sama ada harta atau knowledge. Seperti infak, kita selalu membelanjakan. Yang persepsi kita bila belanja ni mesti harta. Tapi sebenarnya infak itu adalah to spend. Betul tak dalam English? Spend time, spend money, spend, betul tak? Macam-macam spend. Itu dia infak. Infak bukan sekedar membelanjakan harta. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang ada harta hendaklah dia bersedekah dengan hartanya. Siapa yang ada kekuatan hendaklah dia bersedekah dengan kekuatannya. Barang siapa yang ada ilmu hendaklah ia bersedekah dengan ilmunya. Dan karena umat Islam hari ini tak semua mau datang ke majlis ilmu, cuma mereka tetap mencari ilmu juga di rumah masing-masing dengan membuka Facebook, dengan membuka internet, betul tak? Itu sebabnya digalakkan kepada pendakwah, mereka juga perlu menulis dalam Facebook, dalam, betul tak? Dan Ustaz tengok banyak manfaat. Mereka walaupun tak datang, tapi mereka tetap mencari. Ya. Jadi kita kena beri bukan saja kepada yang meminta, seperti dalam majlis seperti ini, yang tidak meminta tapi mereka memerlukan, tak mau datang ke majlis, kita kena adakan cara untuk knowledge itu sampai pada mereka. Baik, kita teruskan. Jadi ada berapa sifat di sini Allah sebutkan tentang muhsinin yang kelak di akhirat layak mendapat anugerah ilahi. 3, pertama, malam mereka tidak banyak tidur. Yang kedua, pada waktu sahur, iaitu sudah mendekati azan subuh, mereka banyak memohon, minta ampun. Dan yang ketiga, mereka suka infak atau suka memberi harta mereka kepada yang meminta atau yang tidak meminta. Selanjutnya Allah berfirman, dan di bumi itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang yakin. Banyak tak di bumi ini tanda-tanda kebesaran Allah? Adanya gempa bumi, adanya tanah longsor, adanya jerebu, adanya tsunami, termasuk tak? Termasuk. Ada panas, ada ribut. Dan juga pada dirimu sendiri, maka apakah kamu tidak memperhatikan? Afala tubsirun. Dalam diri kita ada tak tanda-tanda kebesaran Allah? Ada tak? Itu sebabnya kata ulama tasawuf, walaupun itu bukan hadis tapi maknanya betul. Tolong ikuti. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal dirinya, niscaya dia akan kenal Tuhannya. Cuma kata para ulama akidah ketika membahas bab itu, mengenal diri yang paling tepat, tanya diri, dari mana awak datang? Yang kedua, awak datang untuk apa? Dan ketiga, kemana awak pergi setelah awak mati? Itu dia diri. Yang Nabi pernah definisikan Islam itu 3 jawaban terhadap 3 pertanyaan. Dari mana kita datang? Tentu dari Allah, betul tak? Atau dari Adam pun boleh juga, berasal dari Adam. Untuk apa kita dicipta? Tadi kita dah sebut ayat 56 Az-Zariyat, untuk beribadat pada Allah. Dan kemana awak pergi setelah awak mati?
menemui Allah untuk menerima balasan. Betul tak? Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan di langit terdapat sebab-sebab rezekimu, dan terdapat pula apa yang dijanjikan padamu. Apa maksudnya di langit terdapat rezekimu? Rezeki yang ada di langit, turunnya hujan yang dapat menyuburkan tanam-tanaman yang menjadi sebab rezekimu dan sebagainya. Kalau Ustaz boleh tambah, yang turun dari langit ni bukan hanya hujan. Apa dia? Wahyu. Ingat selalu kata-kata Imam Ibnul Qayyim. Ustaz ingat selalu kata-kata beliau ini, dan kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Apa dia kata? Manusia dinamakan manusia selagi ada dua unsur, jasmani dan rohani. Perlu tak dua-dua ini sehat? Untuk menyihatkan jasmani, beri makan apa yang tumbuh di bumi. Untuk merehatkan rohani, beri dia makan yang turun dari langit. Sebenarnya yang turun dari langit ni, semua dari langit ni. Dua-dua tadi makanan dari langit. Turunnya hujan, tumbuhlah akhirnya padi, beras, tanam-tanaman sayur mayur dan buah-buahan. Betul tak? Dengannya kita makan. Termasuk daging. Sebab daging tak muncul kalau dia tak makan rumput. Semuanya itu, rumput tumbuh, betul tak? Ada kaitannya dengan turunnya hujan. Yes. Itu makanan jasmani. Macam kita pagi tadi makan nasi lemak ke roti canai ke kari pop. Semuanya itu daripada, nanti sebentar lagi lunch, ada daging, ada ayam, ada buah-buahan, ada sayur mayur. Betul tak? Itu makanan tumbuh di bumi. Dan untuk menyihatkan rohanimu, hendaklah kamu beri makan dengan yang turun dari langit, iaitu wahyu. Itu sebabnya majlis seumpama ini selalu dinamakan dengan santapan rohani. Ingat selalu ini, kalau ingin mendapat kesihatan yang sebenar-benar sehat, selain beri makan jasmani dengan apa yang tumbuh di bumi, diri ini juga perlu diberi makan yang turun dari langit, iaitu wahyu. Boleh tak Ustaz katakan wahyu itu Quran dan sunnah untuk umat akhir zaman? Yes. Sunnah juga wahyu. Okey. Dan demi Tuhan langit dan bumi, sesungguhnya yang dijanjikan itu adalah benar-benar akan terjadi seperti perkataan yang kamu ucap. Nah, apa pula maksudnya? Apa yang Allah janjikan itu, iaitu akan adanya hari pembalasan di akhirat. Yang mau terikat dengan hukum syarak bagi mereka syurga, yang tidak mau terikat atau abaikan hukum syarak, suruhan tak buat, larangan dilanggar, menunggu neraka di sana. Benar tak janji Allah? Benar tak? Sebagaimana seperti perkataan yang kamu ucap. Nah, apa maksudnya? Hadirin dan hadirat, yakin tak apa yang Ustaz cakap? Macam tak yakin. Ustaz tidak sebut kontennya. Ustaz ni bercakap ni, yakin tak? Macam bapak-bapak diam, yang ini bercakap. Kita yakin tak sehingga kita katakan Ustaz tu bercakap? Sebab Ustaz bercakap, tak ada ragu, betul tak? Sepatutnya macam itu. Segala yang Allah janji itu adalah benar belaka. Macam kamu percaya orang itu sedang bercakap. Dapat faham? Dapat faham? Antara orang diam lain, orang cakap lain. Betul tak? Bibirnya bergerak, ada kedengaran suara, dia bercakap. Confirm, yakin, tak ragu. Sepatutnya sampai ke peringkat itu keyakinan kita terhadap janji Allah. Boleh faham maksudnya? Maksudnya itu kan? Itulah sepintas selalu kalau terjemahan memang tak faham. Tapi Ustaz, dari malam tadi Ustaz baca beberapa tafsir, oh baru kita faham. Ustaz pemula tak faham. Kita kena belajar.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yakin tak Ustaz sedang bercakap? Okay. Tak confirm tu, tak confirm. Sepatutnya macam itulah keyakinan kita terhadap janji Allah. Jangan ragu. Sebab bila ada orang bercakap, dia kata tak bercakap pun biol lah itu. Maknanya diragukan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.